Nak tampak kan? Nampak. Sampai dekat pokok kuning. Panaslah pun tak dia. Sakit eh? Panas. Ah. Ah boleh. Ah cantik. Ha panas tak ya? Cantik. Lah kata di boleh. Tolak nak tolak. Ni tolak tadi. Tepi. Cuy, duduk. Pakak. Kalau berdiri tak nampak bang, kepala tak nampak. Ah, tinggi mak tu je yang boleh. Ha. Angah, angah, cuy, angah. Balik. Cuy, last angah nak balik. Ah, tu cantik. Tu okey. Abang okey situ. Angah belakang. Angah belakang duduk situ. Ha, okey. Kat sini. Ha. Panas tu. Okey. Tak apa, mak pakai seluar belah-belah. Cepat yang. Senyum, saat. Dah.